Dah ambil betul tak nampak aku ni. Dah gerak betul ni. Oh dah. Thank you.
다니고 딱. Okey, sambil main ni, kita buat cabutan bertuah 10. Okey? Akan dicabut oleh Encik Azlan dan Abi. Ketua Sekretari Pembangunan Bakar. Awas! Ulat, ulat, nafas, nafas, nafas! Baik! Baik! Tak boleh panggil nom macam tu. Tak boleh panggil nom macam tu. Tak boleh panggil nom macam tu.